Hai, assalamualaikum semua. Hari ini ada berada di Jom Lunch 6.0 di Menara TM Kuala Lumpur pada 22 September 2018. Seperti Jom Lunch sebelum ini, para peserta akan membentangkan projek-projek mereka. Dan hari ini ada bersama peserta Jom Lunch. Jadi boleh tak adik perkenalkan diri dan dari mana? Okey, nama saya Muhammad Akmal Hazim. Okey, saya berumur 13 tahun dan berasal daripada Shah Alam. Tadi adik ada bentangkan projek adik kan? Boleh tak adik cerita serba sedikit? Okey, projek yang tadi saya bentangkan merupakan benchpoint.io. So benchpoint.io merupakan sebuah internet benchmarking system di mana pengguna boleh install ejen kami di server mereka dan mereka boleh speed test server mereka ataupun internet mereka hanya menggunakan web console yang telah disediakan oleh kami. So buat MVP yang pertama, kami hanya meletakkan fungsi speed test saja, tetapi di dalam backlog kami telah meletakkan bahawa kami akan menyediakan perkhidmatan CPU monitoring, RAM monitoring dan berbagai-bagai lagi. So jadi adik ni mencari membuat tentang speed test. Kenapa speed test? Okey, pertama sekali idea ni dia tercipta semasa saya subscribe kepada satu colocation service, okey, daripada satu syarikat web hosting. So semasa saya subscribe itu, mereka menjanjikan internet sebanyak 30 megabit per second, tetapi saya hanya dapat hanya lebih kurang dalam 40% saja. So apa yang saya buat, saya contact mereka dan mereka perlukan akses kepada akaun saya. Tapi pada masa itu saya terfikir, bagaimana jika pada masa itu mereka inginkan bukti dan mereka inginkan laporan yang penuh. Oleh itu saya mencipta benchpoint agar mereka, saya hanya perlu bagi akaun saya ataupun just boleh share access ataupun dan juga saya boleh melakukan regular speed test berbanding dengan SSH ke dalam server, dan saya rasa cara ini lebih convenient. Jadi haruslah kalau macam benda-benda macam ni memerlukan duit dan dana. Macam mana adik sendiri cari dari siapa? Okay, so Alhamdulillah, okay, saya dibantu oleh runcloud.io. Okay, mereka telah menyediakan saya sebuah account, okay, business account, dan juga mereka telah menyediakan saya sebanyak $5,000 Amazon credit, dan ia amat bantu saya semasa menyediakan server terbabit menggunakan perkhidmatan Amazon Web Services. Yeah, jadi itu dia serba sedikit dari Akmal Hazim. Terima kasih Akmal.